بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقفتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'd Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 28 11 23 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam risalah tajuk dia saya ingin bertaubat ataupun dalam bahasa Arab dia tulis uridu an atub walakin aku nak taubat tapi banyak halangan banyak kerana kata orang apakah tajuk yang kita akan bincang pada kali ini iaitu tentang taubat taubatun azimatun satu taubat yang agung yang besar Kenapa jadi taubat yang agung? Kerana peristiwa ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa berlaku zaman Nabi? Nah, kita ni banyak soalan. Itu nak bagi tahu bahawa syaitan ni dia bukan baru muncul zaman kita ya. Syaitan ni zaman Tok Adam sudah ada dah. Dan nama manusia tu manusia sebab banyak lupa. Mudah terlupa, mudah tak ingat Mudah orang panggil tergoda Macam-macam sifat Jadi dalam kisah ini Kisah yang telah dipaparkan dalam secara Islam Mengenai contoh taubat generasi terawal Islam Pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kisah ini dicatatkan oleh Imam Muslim ha? kisah ini maaf 18 ya di diriwayat oleh Imam Muslim daripada Buraidah ha, Buraidah seorang sahabat lain pula Buraidah radhiyallahu anhu dia cerita seorang sahabat Nabi nama dia Maiz tuan-tuan yang boleh ku tu tulis Maiz mim ali ain zai Maiz bin Malik al-Aslami radhiyallahu anhu dia telah terjebak dengan godaan perangkap syaitan terjebak dengan jenayah zina. Tuan-tuan kena ingat zina ni dalam undang-undang Islam kena ada empat orang saksi. Tengok seperti orang panggil apa ni batang celok keni itu masuk dalam botol tu. Baru jadi saksi Kalau tengok jauh-jauh Nampak bayar gitu Tak boleh jadi saksi Payuhnya Nak isbat hukum zina Mengikut Islam Sebab Denda Keh dia ni berat Orang yang sudah pernah berkahwin Kalau dia zina Dia kena rejam Kena rejam sampai mati Jadi nak rejam orang ni Saya tengok Dalam gelap Bayar-bayar pakai kerja selalu Bukan begitu mudah Undang-undang Islam ni tidak mudah Tetapi Walaupun mereka terjebak dengan maksiat Tapi tahap keimanan mereka masih kuat Cuma iman Iman lemah waktu tu Waktu terjebak dengan maksiat tu lemah sekejap Lepas pada tu dia insaf Dia sedar balik dia dikacau oleh syaitan Mereka taubat dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata wa ya Rasulullah inni zalamtu nafsi wa zanaitu. Dia mengaku tu. Ya Rasulullah saya telah menzalimi diri saya. Saya telah terjebak dengan perzinaan. Berat ke tak berat undang-undang ni? Berat. Jadi kalau nak tunggu 4 orang saksi tak jumpa. Dua kes yang kita akan sebut ini semuanya berlaku iktiraf orang pelaku itu sendiri yang mengaku. Apa sebab dia boleh mengaku? Sebab keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Dia kata kalau tak tak sesal di dunia, nanti dia kena di akhirat lagi dahsyat. Wa inni uridu an tutahhirni. Ya Rasulullah, saya nak Rasulullah bersihkan dosa saya ni. Allahu akbar. Nabi kita tolak. Eh, mu ni betul ke? Ni mati, ni mati. Rejam ni. Bukannya denda dua tiga ratus ni. Kalau saman dua tiga ratus. dua kita kata rendah lagi. Ni rejam sampai mati. Mu ingat main-main. Nabi kata balik. Esok mari pula. Nabi tak dengar buah dia. Maka Nabi SAW tanya Antara utusan pergi siasat di kampung dia Dia kata Ata'lamu Nabi Al-Qlihi Eh Coba pergi tanya siasat di kampung dia tu Akal dia ada masalah ke dia ni Ada terencak akal ke Orang panggil tiga suku ke kawana. Eh kalau orang Orang yang mikir warah Tak berani nak mari ni Mati Bukannya Bukannya main-main pergi siasat-siasat jemaah -siasat. dia kata tak ada apa-apa elok je ke akal dia dia pergi tu semata-mata kerana kerana nak bersihkan dosa dia maka barulah Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam dia mari kali yang ketiga Nabi suruh siasat lagi kali keempat Fa amma. Nabi kata Nabi perintahkan kepada sahabat mu betul ikhlas kerana Allah Ta'ala gali lubang masuk dia separuh lontar farujima hatta mata sehingga dia mati bila dia mati sahabat lalu kat kubur Maiz hmm ke Maiz kalau dia sembunyi-sembunyi ya -sembunyi tak ada apa-apa sesat tak mati Nabi dengar Nabi tanya, siapa bercakap tadi? Mu tak tahu dia sudah bertaubat. Oh Nabi kita marah pada sahabat yang kritik sebab dia ni eh dia mari tu kerana kesedaran bukan mari kerana dipaksa oleh orang ke siapa. Kalau kata keluarga perempuan tu nak bunuh dia kalau dia mari lain pula. Ni dia mari betul-betul tiga kali mari. Itu kisah yang pertama. Panjang dalam buku ni tapi saya nak ambil ringkas sebab kita nak pergi jauh lagi ni. Isu yang kedua, taubat yang kedua dia panggil seorang perempuan Al-Ghamidiyah Al Ghamidiyah itu nama Qabilah Qabilah Al Ghamidiyah dia tak sebut nama sahabat-sahabat pun tak nak tak nak tayangkan nama ni sebab kita sekarang ni muslimin dan muslimat para jemaah sekalian kalau kita nak kritik orang nak tegur tak usah tayang gambar-gambar ni sebahagian daripada netizen ni dia ambil gambar kawal tu letak di Facebook tulis kat bawah ni orang ni kena penjara lah orang ni kena tu kena ni dia kena kenalah lah tapi kita duk tambah lagi tu kenapa ini masalah kita yang ramidiah ni mari jumpa Nabi SAW sama juga isu dia kata Ya Rasulullah Zainai fatahir ni saya berzina bersihkan saya Nabi kata balik dulu ya apa ni Mati ni mati ni awak ni Bukannya anak darah Kalau anak darah kena sebab satu hutan Ni rejam ni Dia kata Rasulullah jangan tolak Baru ni Rasulullah tolak main Sekarang ni saya nak Saya nak mati Nak bersihkan dosa Tapi Saya sedang mengandung sekarang Nabi kata Mengandung lagi tak boleh rejam Mana boleh rejam Anak dia tak berdosa Hak berdosanya lah, Berjantan dengan petina Hak buat dia tu Budak-budak tak dosa Sebab itulah lah kita ni Kalau ada anak Hasil daripada luar nikah Di kampung kita ni Jangan nak hina budak tu Dia tak bersalah Dia tu mangsa Kepada Pok dengan mok Hak tak menikah tu Dia panggil mangsa Mangsa pun jadi Itu masalah dia jadi Nabi SAW kata, oh kalau awak mengandung, tak boleh hukum. Tunggu awak lahirkan anak habis pantang mari. bila habis pantang dia mari bawa bawa baby dia ni Rasulullah beranak dah ni hey, Nabi kata kecil ni siapa nak jaga baby balik menyusu dulu kali setahu baru mari pula baby dia boleh pergi roti dah ha, dia kata boleh pandang makan sendiri Rasulullah pada akal dia sudah makan, -makan eh? makanan maka Nabi kita ambil anak ni siapa nak siapa nak anak angkat ni sahabat ambil maka fuh apa ni umira biha nabi kata bawa gali lubang separuh tak dalam tu lejam sampai dia mati Khalid bin Al Walid kalau kata bila isu ni ada Khalid bermakna mutakhir cerita ni sebab Khalid masuk Islam tahun yang ketujuh tuan-tuan kena ingat sejarah Khalid, Khalid bin Al Walid ni sebelum tahun yang ketujuh dia masih lagi panglima Quraisy menentang Islam dia ambil batu maka khalid ni gede-gede sikit nyelotar ny dia pau pecik darah mari pa kena dia Allah kena atas muka dia darah macam fasabah dia tu selaka dia ni Nabi dengar Nabi kata mahlan ya khalid kenapa kelu kata, -kata ini? Dah dia dah mula tadi dia pecik darah terus duduk supahlah dia Nabi kata faual allazi nafsi bi yadi dengar ni Nabi bersumpah Nabi kata demi jiwa ke di tangan Allah laqad tabat laqad tabat taubatan dia telah bertaubat Kalaulah pemungut cukai hak zalim yang ambil cukai dengan orang pun tak ada lagi dengan taubat dia ni Hadis ni dalam Muslim dalam riwayat lain dalam riwayat Al-Amdur Razak Laqad tabat taubatan Dia telah bertaubat Kalau dibahagikan kepada penduduk 70 orang penduduk Madinah Masa tu Nabi kata Wasiatuhum taubat dia itu boleh Meliputi 70 orang Orang lain yang berdosa Allahu Akbar Kemudian Nabi Selesai daripada dia mati Nabi suruh solat apa ni siapkan jenazah Nabi pergi solat terkejut Sayyidina Umar Umar kata Ya Rasulullah rajam taha summa tu alaiha mu jatuh hukum rajam patut mu atas dia pelik ni Nabi kata Ya Umar taubat dia ni luas lebih daripada 70 orang lain yang berdosa Mujupa kau tidak atas dunia ni Orang yang sanggup serahkan nyawa dia Semata-mata nak bersihkan diri Kan Allah Azza wa Jalla umat Umar akui bahawa Keimanan Al-Ghamidiyah ni Setelah dia berdosa Kali yang pertama tadi Dia telah dipilih oleh Allah Mati dalam keadaan yang begitu hebat Disolat oleh Nabi Solat ke atas jenazahnya Dan nampak pujian Nabi kata 70 orang lain berdosa Kalau bagi taubat dia ni Taubatan nasuhah cukup cukup pada orang lain. Itu dia panggil taubat yang agung. Yang maknanya kita boleh kesimpulan para jemaah sekalian dalam Islam ini orang yang berzina kalau kita nak tuduh dengan tuduhan uh, bukti saksi memang sukar Jadi dua orang hak mari ni semua yang mengaku berlaku. Dua orang yang mengaku ni ada lagi cerita lain tapi cukuplah dua orang ni. Baik pada jemaah sehadis ini dalam Muslim. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian At-taubatu tamhu ma qablah. Taubat menghapuskan dosa yang sebelumnya. Kita hari ini ada terjebak dengan dosa, dengan mungkar, dengan maksiat. Nak kata tak ada, kita bukan malaikat. Betul tak? Hak tak berdosa ni malaikat ya tuan-tuan. La ya'sunallaha ya ma'amaruhum Malaikat ni Malaikat langsung tak mudah terhaka kepada Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun mereka lakukan apa yang diperintah oleh Allah Azza wa Jalla ya, tapi apa boleh buat kita sebagai manusia banyak dosa maka dosa kita besar mana pun selagi tidak syirik masih lagi diampun oleh Allah Azza wa Jalla ada orang bertanya dia kata saya ingin bertaubat tapi ada siapa boleh jamin taubat saya akan diterima oleh Allah ada orang yang boleh jamin taubat dia diterima oleh Allah dan dia Allah akan mengampuni kesalahan saya Ay, payuh kita nak jawab gitu kita bukannya pemegang cok mohor taubat kita pula bukan boleh menerima direct iman daripada malaikat oh, dia ni dia ni dia ni terima taubat diterima mana ada jadi dia kata dia takut dia takut dia bertaubat tapi Tuhan tak terima taubat ini ini panggil waswas -was syaitan syaitan mari kacau Kerja apa awaknya Nak taubat-taubat je lah Duduk, duduk, duduk siasat pulak Tuhan terima ke tidak Jadi masalah kita Betul tak Sama juga isu ni Dengan orang yang pergi haji Ana ada jumpa Dengan jemaah haji. haji kita ni Bila selesai dia kerja haji Dia duduk temenung Di hotel Tengok Ana duduk sore dia mari Dia kata ustaz saya ni ada masalah. Kata masalah apa? Eh? Nak balik cepat ke mana? Mungkin haji sudah dah. Dia kata dok dok mikir ni. Haji saya ni tu terima dah kau tak terima lagi. Confirm dah kau tak confirm lagi. Ha, kata bergerak soalan demo. Kita pun bila-bila sambil-sambil nak suruh dia tu tidak stres sangat. Kata minta maaf lah dia. Dia kata maaf apa ustaz? lepas pada haji siapa hari ni kita tak terima lagi file daripada malaikat senara-senara jemaah oh, hok saya bawa ni hok Tuhan terima hok Tuhan tak terima ah, dia pun sengih suka ni main kita tak ni mana ada orang terima fail lagi tu jadi kita kata kita tak usah duduk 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 miki hok Tuhan kita miki hok kita ni kita, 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 kita dah buat terbaik ke tidak waktu haji bani berona ke tak berona Or tak berona buat molek buat molek Cuma orang tina dalam ihrat tak ada. Ha. Tumbuk-tumbuk orang di Arafah ha, dak. Ada insya-Allah. Nak tanya nak tak apa lagi nya. Mai. Kita ada ada jawapan di sini. Jawapan yang pertama Imam Muslim meriwayatkan kisah Islam seorang sahabat nama dia Amr bin Al-As. Tulis nama Amr bin Al-As radhiyallahu anhu. Amr ni backing sangat. Dia tak boleh tak boleh orang kata tak boleh tengok bayar nabi. Nak pukul, nak nak kalau orang kata sendiri nak katok, nak tak tak boleh tengok bayar nabi. Marah sangat. Tapi Allah Taala ni hok dia sayang. Dia cuik hati Amru nak masuk Islam. Subhanallah. Masuk Islam. Mula-mula beci, patut masuk Islam. Bila nak masuk Islam dia gil kat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sukalah. Terima orang yang kedai masuk Islam ni kita pun suka dah. Orang hok hok lawan kita hok kacau masjid. Tiba-tiba dia pula nak jadi AJK masjid. Ha nah, kata. Dah jadi AJK kita lelah lah kacau. Kita nak jadi apa ni panggil nak nak ahli masjid. Dia mari beradab dengan Nabi SAW alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah saya nak masuk Islam. Biasanya Nabi kalau orang masuk Islam Nabi hala tangan. Dia bersalam. Dia panggil baiat. Ah. Tangan. Bila Nabi Allah tanya Amru tarik balik tangan dia Tutup balik Eish, Nabi kata Malaka ya Amru Kenapa ni? Bapa Tarik mula tak jadi Cancel Dah Nak masuk Islam Tak lari hari ni Uridu an ashtari Tapi saya nak buat syarak dulu Rasulullah Nak masuk Islam tapi nak buat syarak Nabi kata syarak apa? Syaraknya Allah Taala ampunkan dosa-dosa saya hok lepas. hok saya nak bunuh nabi dulu hok macam-macam dosa. Kalau kira hak tu pakai hok tak, tak ada layuk lah ke syurga dia kata aku nak ayya Allah Ta'ala ampunkan dosa aku Nabi kata ya amru dengar ni tuan-tuan Hok ni sama dengan kita Hok hak, hak soalan yang ada dalam kepala tadi nak jawab ni dia kata ya amru ama alim ta'annal islam yahdimu makana qablahu mu tahu ke tidak mu masuk Islam je dosa dosa mu lepas semua kan saya belaka tak ada dosa wa annal hijrata tahdimu mu makan qablah kalau mu hijrah daripada Mekah ke Madinah hijrah juga menghapuskan dosa tak ninggal adalah kitanya, kita hijrah tak ada dah Madinah tutup pintu dah nak baru masuk Islam kita Islam jak dia beranak dulu mak gitu leh IC eh, beranak Islam dah Ni ingat satu lagi ruang untuk kita. Nabi kata wa annal hajj yahdimu ma kana qablahu. Haji yang kamu lakukan itu meruntuhkan semua dosa-dosa yang lepas. Allahu akbar. Mari kita berdoa kepada Allah Taala minta Allah Taala rezeki kita pergi haji lagi. Allah mazukna al-hajja ila baitikal haram. Ya Allah rezeki kami mengerjakan haji pada waktu yang terdekat sebelum kami mati ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Ada orang besi ustaz sedaklah doa kota. Eh, kita doa dengan Allah. Kota tu manusia buat, kedai Tuhan nak bagi kota tu marilah kita. Kalau tak ada kota besar, ada kota kecil, boleh pergi umrah. Nak kata apa? Doa dulu. Mana kita pergi haji, haji meruntuhkan dosa-dosa yang lepas. Maka di sini kita bagi tahu kepada sahabat yang bertanya tadi, ambil motivasi kisah Amru ni bahawa jangan bimbang tentang Allah terima atau tak terima bukan kerja kita kerja kita hanya melengkapkan SOP taubat dalam seri lepas kita dah bincang taubat tu yang pertama sekali menyesal annadamu taubah yang kedua berazam tak akan buat lagi tak ada dah dosa yang melekat dengan tubuh kita sehari dua ni terus kita tinggal tiga syarat tinggalkan dosa yang ada dah menyesal yang lepas berazam tak saya buat. yang keempat kalau ada hak manusia hak orang kita hantar balik kita minta maaf cukup insyaAllah dia kata hak lain tu mudah mudah berlaku hak so yang payah ramai orang tanya ni ustaz hak lain saya boleh hantar duit orang kita boleh hantar tapi tak jumpa cari tuan nak macam mana tak jumpa cari tuan kalau tak jumpa cari tuan pergi di pusat Baitul Mal dia panggil Baitul Mal pergi serah situ Kata ni, ni tak ada tuan, awak buatlah apa-apa nak buat. Ataupun kita mari tak ditabur masjid pun boleh. Syaratnya duit tu bukan duit haram lah. Tak ditabur masjid. Kita niat, Ya Allah, Ya Tuhan aku ni, sedekah ni, hak orang tu. Hak aku ambil duit dia di zaman muda, dia tak tahu nak cari mana, ni lah bayaran dia. Mudah-mudahan kita bertemu dia di akhirat, dia maafkan. Dia nak marah warna. Tak? Macam mana nak marah? Tengok-tengok dalam rekod dia. Wey, Masya Allah. Ada pahala yang dia tak buat. Rupanya duit dia dulu. Kalau duduk tangan dia habis masa tu lagi. Nah, pada awak beli rokok. ya. Nah, nasib baik kita buta. Kita pergi tabur ta dalam masjid. Ah, Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan. Jadi tiga syarat. Empat syarat ni kena ada. Kisah motivasi yang kedua pula. Imam Muslim meriwayatkan bahawa. Ada seorang ni kafir, dia kafir ni banyak jenis. Ada hok kafir i'tiqad saja perangai juruh. Ada ke tak ada? Ada. Tok raja tipu orang kan dia ni. Kita duk kenal dia daripada muda sampai tua. Tok raja tipu orang. Tua tu orang ada? Cariti, kuat. Ni hok dak semaya pun kadang-kadang cabuk piah juga bagi yang menipu ni. Ada lagi tu? Tak ada. Hok ha. ni ni kafir, syirik dia. Ya, tapi dia tak buat perangai. Maka ini kapir darjah yang nomor satu. Maknanya dia kena dosa syirik. Hak lain tu tak ada. Tapi berat juga dosa syirik. Tapi hak kapir ni. Hak dalam cerita ni ni. Daripada Ibn Abad dia kata. Ahlu syirki qatalu fa'aksaru. Bunuh orang ramah dia bunuh. Wazanu fa'aksaru. Berzina berapa orang habis. Berzina sana sini dia. Ha, eh, maknanya kuat berzina. Tapi Allah Ta'ala cuik hati dia nak masuk Islam. Rezeki dia nak pergi ke syurga juga insya Allah. Dia mari jumpa dengan Nabi SAW. Dia kata, Ya Muhammad. Innal ladhina taqulu wa tadu ilahi lahasan. Aku dengar hukmu da'wahmu ni. Ajak orang buat baik. Ajak orang silatul rahim. Ajak tulu orang susah ni. Elok. Comel awak punya dakwah. Tapi. Aku ni. Ay, berat ni. Berat ni kesalahan aku ni berat kalau mengikut agamamu zina tu dosa besar bunuh orang ada peluang ke aku ni Allah nak hapuskan dosa aku ada peluang maka turun ayat Quran dengar ni pada jumaat turun ayat Quran وَالَّذِينَ la yad'una ma اللَّهِ ilan an khara يَقْتُلُونَ النَّفْسَ yaqtuluna حَرَّمَ اللَّهُ allati بِالْحَقِّ illa bil haqq wa la yaznun wa man yalqa yaf'al zalika yalqa asama. Orang yang tidak melakukan syirik pada Allah Ta'ala Dia ni syirik Dia tak bunuh diri Dia bunuh Dan dia tidak berzina Dia zina Maka Allah kata Siapa dia buat perangan ni Dosalah dia tu Tulis Surah Al-Furqan Ayat 68 Kemudian bila mari orang ni Mari orang yang tanya ni Ada kafarah ke tidak Maka Allah Ta'ala turunkan ayat tanya ayat lain pula turun ayat surah Az-Zumar ayat 53. Tulis surah Az-Zumar ayat 53 Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Melampaui batas ni maknanya orang yang buat dosa. Orang yang buat dosa ni tuan-tuan dan puan-puan, Allah namakan orang yang menzalimi diri sendiri. Siapa dia nak zalim ke diri sendiri, dia buat dosa. Buat maksiat. Ah, buat maksiat. Tu dia panggil orang yang zalim diri sendiri. Sebab dengan maksiat Allah murka. Bila Allah murka, adat dia nya kena Kecuali Tuhan saya sayang dia bagi taubat. Itu cerita lain. kita ni kadang-kadang duduk mudah-mudah sangat. Hmm. Jadi Allah Ta'ala larang orang yang berdosa. La taqnatu min rahmatik. Jangan putus harap daripada rahmat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ampun segala dosa. Hak syirik pun kalau dia masuk Islam. Tak ada lah syirik. Yang, yang, di, yang dikatakan orang syirik tidak diampunkan. Orang yang mati dalam keadaan syirik dia tidak masuk Islam. Maka itu tidak diampunkan. Jadi sahabat ni bila dengar cerita ni tenang. Walaupun dosa dia banyak, walaupun dia dosa dia banyak, tapi dia telah dapat hidayah Allah Azza wa Jalla untuk untuk bertobat. Itu jadi ramai orang yang lagu ni ni. Ramai orang yang duduk tanya dosa dia banyak ni lagu mana. Ada setengah orang ni dosa fawahish tak ada dosa fawahish ni tahu fawahish fawahish ni zina liwa hak jenis-jenis maruah ni itu dia panggil fawahish ada hak ada ni dia panggil apa ni dosa-dosa lain apa tu jenis nipu orang ni scam scammer dia panggil lah ni yang lagu mana nak buat Allah Akbar. Ha, jadi hak ni ni para jemaah sekalian kita balik kepada hak tadi Hak dengan Allah mudah. Taubat, insaf. Hak harta, hak harta dia tipu orang tu, dia kena agak lah berapa banyak dia tipu orang. Contohnya kita kata lo ni dia ada harta 3 juta dalam akaun dia. Kalau bos sikit-sikit tak tak mana ni pun nipu ada pun ada 450 ringgit ada dalam akaun. Contoh di bank pun tak keluar orang panggil. Tak. Keluar kad saja tak keluar duit. Baik tu sebab menipu. Hak tipu ni pun hati 10 juta ada 5 juta ada ha, Dia kena tengok Dia kena siasat tengok Hisap balik Berapa banyak duit Hak betul-betul dia ada Mungkin sejuta duit dia negos Hak lain dia tipu Hak lain tu kena sedekah belakang Allah Penat ustaz ni Kena sedekah belakang pula Kalau tak sedekah tak taubat Tak jadi taubat Oh kalau lagu tu Kalau kita kata Kalau kita kata tak Lepas-lepas menipu pergi Mekah teriak gato kelamo Kaabah tu kok pakai gato teriak situ. Sesah. Ramai orang. Okay. Ramah orang okay. pelak Eh, pergi Mekah pula kau tu buat apa hak pelak-pelak tu? Oh, minat minat Setiap tahun pergi Mekah. Kelih-kelih tengok nyebu di SPRM dah eh. Nah, nak kata, eh baru klik Mekah dia kena juga. Nah, nak kata apa? Jangan main. Kau bawa jemaah oh, bertipu orang okay. galik-galik. Berapa ramai orang tak lagi haji, berapa ramai orang tak lagi umrah. Baru ni nu sewa hotel di Mekah tu. Berapa juta habis kena tipu dia. Pakak bayar tengok orang tengah kelih dia dengan serbai comel dengan piuh lawa dengan kayu sogi mulut tak tak lepas. -lepas. Nah. nah. jadi akhir, -akhir orang pakak bayar saham, saham itu hilang ke mana, dia pun hilang juga. Kata apa. Maka kita kata tak boleh. Mekah tidak membersihkan orang yang membersihkan orangnya amalah kita sendiri. Mana kalau terlibat dengan orang sedekah belaka, Gilah labo di mana-mana tempat. Awam gi buat taufiq ke buat apa buat surau. Tak apalah. Kita tak suruh ayaklah duit ni aku tipu orang dulu kalau orang tak ambil. Kita pun tak tahu banyak mana cuma kita nak bersihkan harta kita. Ah ha, gitu boleh. Allahu akbar. Maka jadi ada orang ni dia buat dosa banyak. Ni tuan Syekh kita buat contoh seorang pemuda ni dia tanya dia ni dosa banyak. Jak bodoh lagi buat maksiat dah. Rogo orang apa berlaku. Kemudian dia dah insah sekarang ni. Dia dah mula tahajud, mula bangun, mula solat jemaah, oh, mula tapi dia duk mikir Tuhan terima taubat ke tidak. Allahuakbar. Gini orang duk tanya soalan. Dia jawab dia macam tadi lah Jawab kita dengan surah Az-Zumar ayat 53-54 Jadi jawapan adanya ada empat jawapan Ha, jadi empat jawapan Mari kita ambil satu-satu Setakat orang sempat dah nah. Jawapan yang pertama Kepada apa yang berlenggar dalam kepala Dia panggil dia rasa dosa dia banyak Allah Ta'ala terima ke tidak dosa? Tak terima ke tak taubat? Jawab dia yang pertama dia kata hak ni ni kita kena masuk keyakinan dalam jiwa dia bahawa Allah Ta'ala berfirman dalam suratul Araf ayat 56 wa wasiat kullasyik rahmat aku luas oleh kerana Tuhan berjanji dan rahmat dia luas maknanya dosa kita tu ada harapan untuk di, dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla sebab apa ada harapan? Sebab Tuhan janji rahmat dia luas. Kita jangan duduk mudah-mudah nak tutup pintu rahmat. Tapi terlalu buka pintu rahmat ni pun bahaya juga. Contoh yang berlaku. Ada satu tempat menganjurkan maksiat. Pesta maksiat di stadium ke di mana tak kira lah. Saya pun tak sebut eh nama kumpulan sini. Dia kata buat cuma masjid. Tu orang tahu belakon dengan nama kompolan ni. Kompolan warna pelangi dia panggil. Jadi ada orang bangga duk gambar, ambil gambar dia depan pentas stadium. Allahu akbar. Siapa peringkat orang hok benci ni naik gerai siapa terlepas cakap. Aku berdoa biar rutus stadium contohnya. Ha. Kita berdoa biar utuh stadion lah, kita berdoa biar hanya panah di ahli lah. biar ujah turun malam ni sekali dengan peti pelakar macam kau balik bumi. Anak rasa lah orang ni, dia tahu juga salah doa orang gitu. Tak? Nah. Tapi orang panggil sebab bangga sangat orang yang pergi ni, orang yang nak pergi ni bangga sangat, naik gerai juga dia apa. Tapi tak boleh lah kita doa gitu. Orang oh, dia kata Nabi Nuh no, doa binasa. Nah. Nabi Nuh doa bin Asa, lepas dia berdakwah 950 tahun. Nabi kita doa bin Asa kepada berapa orang yang hak mari tak perut perut unta atas kepala dia. je jahat doa. Tapi hok ni kita letak di atas kejahilan atau ke kealpaan. Cuma pendakwah-pendakwah hati-hati. Dua benda yang berbeza. Yang pertama, benda mungkar tu kita kena ingkar sekeras-kerasnya kami bantah kami engkak, ini maksiat ini mungkar bercapu gaul jatuh laki-laki perempuan ini satu benda yang mungkar muzik-muzik yang lagu yang melampau ini mungkar sebut ada sepuluh kemungkaran situ penyanyi-penyanyi dia mari pula mengapa men, ni, mengiklankan dia punya aktiviti LG dia tu jadi kita kena engkak sungguh-sungguh lepas tu kita nak saya nak nasihat. tajuk yang kedua saya nak nasihat kepada orang yang salah cakap salah doa tak apa. Ni kadang-kadang nampak macam kita pun lembek juga. Jangan berdoa kepada pokok ni. Rahmat Allah Taala luas. Mungkin Tuhan ampun di salah awak. Jadi kita duduk bela orang ni, akhir sekali jadi normalisasilah benda maksiat itu dibela oleh pendakwah-pendakwah yang tidak mengasingkan di antara dua tajuk. Hati-hati kita pendakwah. Jangan sampai dia panggil maksiat jadi normalisasi dalam masyarakat. Bila ada orang buat maksiat, ada orang bela. Ada orang buat karut, ada orang bela. Sebab kesalahan sebahagian daripada orang Islam yang doa salah jadi kesalahan doa tu pergi kawan tu kita kata jangan jangan tergelincir kita dalam dalam isu isu masyarakat ni kita jaga molek-molek jadi saya kita dengar setengah-setengah video tu kenapa macam ai bahaya ni ayat dia tu jadi lunak dengan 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 orang maksiat marah kepada orang yang hak hak menentang hak engkar hak salah cakap tadi jadi kita kata jangan Jangan we nampak lagu tu. Kita engkau besar-besar nasihat pada orang ni. supaya doa lebih lebih lunak lah kita kata doa baik. Minta Allah Taala hidayahkan, minta Allah Taala bo mari. Puak-puak penjahat ni mari sini. barulah kita kata uh, ada orang panggil keinsafan. Insaf tu maknanya adil dalam kita beri nasihat. Jangan main-main tuan-tuan bahaya ni. Nampak normalisasi benda ni Ada orang bela Rahmat Tuhan luar Rahmat Tuhan ni Akhir kali Dia gini kita nak cakap tentang rahmat ni bila orang tu dosa besar. Dia tahu dia bersalah. Dia insah dah baru kita cakap bab rahmat. Tak apa tuan. Macam tajuk ni. Dia ni insah. Tapi dosa dia banyak. Jadi kita gosok dia ya akhi. Rahmat Allah Taala luas. Ni lepas ni kita cerita 100 orang dia bunuh 100 orang. Tuhan ampun dosa. Enggak mau berapa orang baru bunuh. Eh ya, baru 3 orang. Oh 3 tak kata Tuhan tak ampun. Nah. Orang ni kuat lagi mubak jadi itu waktu dia insaf tapi waktu dia tengah lara waktu dia tengah mempertahankan hujah maksiat dia tak boleh kita pergi belum ah tak apa Allah taala maha kaya Allah taala rahmat Allah taala pengampun nak hati kawan tu Habis reh abi hok ha hok ni kita pergi hok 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 pesta muka lain pula ratu cantik kau berapa pula ka. nah. nah jadi akhir sekali orang ni jadi terbawa-bawa tidak nak taubat sebab kita terlalu berlunak. Nah, jadi hati-hatilah para pendakwah jangan berlunak-lunak sangat dengan dengan geng-geng libra ni akhir sekali kita pula jadi penggalak pada mereka untuk tidak taubat. Kita kena nasihat lebih-lebih lagi orang-orang yang baru masuk Islam. Muallah-muallah mu masuk Islam nampak dia faham dah dia kita kena bagi tahu ni batasan aurat. Boleh pakai macam ni, boleh pakai macam ni. Laki-laki perempuan lepas berani tak boleh salam. Kita boleh tahu darurat lah kita kata. orang orang tak tahu dia Islam contohnya dah Jadi kena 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 bagi tahu. Ini tidak. Ah, tak apa. Ada setengah penyanyi pelakon ni bila dia masuk masuk Islam. Dia kata dia kena buka semula aurat sebab nak pergi berlakon. Di mana perannya kita nak pergi nasihatnya. Jadi pendakwah-pendakwah oh yang rapat tu mesti kena nasihat. Tak boleh dah saya buat kontrak tu tukar, tukar dia punya watak lah daripada dulu dulu tak berlaku watak seorang yang insah boleh je tapi syaitan ni bijak dia ya, korek juga ke mana pun supaya orang itu tidak iltizam dengan Islam baik saya nak balik ke tajuk kita lah. waktu saat ni tu sebab sebab kita bimbang takut salah faham isu rahmati wasiat kula rahmat Allah Ta'ala luas tapi untuk siapa ingat boleh kita boleh cakap ayat ni kepada orang yang sudah insaf. Tapi dia confused, tu hati mau ke tak hati mau? Insyaallah tu mau. Oh, dia tengah buat maksiat sedak-sedak kita pergi bisik. Allah Taala Maha Pengampun. Hoh. Oh, sedak lagu tu. Ha dah. Oh beres. Ya? Ustaz ni very good, very spotting. Oh, spotting. Lah kat panggil selalu dah ustaz. Like terus dia. ambil kau selfie dengan ustaz dia kata ni lah ustaz yang paling alim ada atas dunia ni. Hotline tu pak lebay dia. Panggil kalau kalau hak jenis pok lebai ni hak ni hak jenis kapo-kapo ni macam abu Anas ni tak ada pok lebai lah ni dia duk cakap benda lagu ni ni tak boleh ha, jadi jadi susah lagi tadi ha jangan duk jangan jang, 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 main mudah dia Anas sekali tegur budak arab orang okay, orang, orang duk main dia azan dia duk main bawa kereta lagu-lagu kata saya sali dia kata Allah ghafur oh, sedak dia dia jawab arab budak, -budak nakal Allah ghafur dia kata Allah Taala Maha Pengampun oh, kita boleh wa azabuhu syadid atau azab tu berat we ha dia pun sengih suka maka tambah ismaya ha jangan nak balas dengan arab jangan, jangan itu dia panggil bahayanya kita kalau kita salah guna ayat tapi kalau orang yang tak dengar kata kita baca ayat-ayat tentang azab Allah taala biar dia cuik hati dia biar dia insaf insyaallah yang kedua orang ni duk gara dalam kalau dia nak taubat dia kata ai Tuhan boleh ampun kau dosa aku lu banyak gitu ni. Nah, jadi orang ni dia kata orang yang tidak mantap keimanan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam hadis kursi Allah berfirman man alima anni zu qudratin ala maghfirati dzunub. Tuhan kata siapa dia tahu. Dia berdosa tapi dia tahu Allah Taala tu pengampun dosa. Dia minta dengan Allah Taala minta keampunan ghafar tu wala ubali aku akan ampunkan dosa dia walaupun banyak mana ya banyak mana dosa dia buat selama dia tidak syirik kalau syirik masuk Islam dulu baru selesai masuk Islam nah, alhamdulillah hadis ni rawahu tabarani dengan, dengan, apa ni dalam sahih al jami' alhamdulillah dia panggil yang ketiga kepeningan yang ketiga dia dia apa ni tidak mengharapkan sangat kepada rahmat Allah taala nah, dia panggil adamur raja tak harap pada rahmat Allah taala ini bahaya juga Maka kita nak jawab orang ni kita jawab dengan hadis kursi lain pula. Allah kata apa? Hey anak Adam. Innaka ma da'awtani wa rajawtani. Hoi anak Adam, selama mu doa pada aku, meminta dengan aku, mengharap-mengharapkan aku maaf pada mu. Ha, apa dia? Ghafartulaka 'ala ma kana minka wala ubali. Aku akan ampunkan dosamu walaupun banyak mana yang terjadi. Jadi alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian kita jangan hadis ini dalam termizi. Kemudian yang keempat. Subhak yang keempatnya orang ni tak tahu. Allah SWT itu sebagai seorang yang pengampun dosa. Dia kata walaupun dia ni uh, baik dah. Nak jadi orang juruh dah. Tapi Tuhan ampun kau dosa dia pun tidak. Masih lagi duduk belaga dalam kepala. Maka kita kena bagi kepada dia hadis Nabi. Atta ibu minaz zambi kamal la zambalah. Orang yang bertobat daripada dosa dia betul-betul tobat nasuha ingat tak dalam siri lepas kita kata Taubat ada berapa kategori ada tiga kategori taubatan nasuha Taubat sungguh insyaallah tu hati mak kamal zambalah rekod dia seperti orang tak berdosa kosong yang kedua dia panggil taubat ulu golok Orang ni tak jadi sebab dia taubat depan orang lepas tu dia duk mikir tak nak buat pula lah taubat yang ketiga kita kata taubat gabar gitu tak so, ingat dah. Taubat terak. Ingat taubat, ingat dah taubat terak lagu Dia kena higak ke buat kuasa. Ingat ke boleh. Tidak dia taubat dia kata. Taubat dah cik, tak si buat dah. Itu dia panggil taubat terak. Duduk atas terak tu, bertepik nak taubat. Turut terak, celaka sungguh dia. Tuhan ingat aku. tak tahu apa yang kita naknya taubatan nasuhah. Jadi bila kita taubat, ni ni punca orang tak taubat ni, banyak sebab lah. Sebab tadi, dia tak yakin dengan Allah Taala terima taubat dia. Ini ini semua ni dia panggil talbis iblis mainnya syaitan. Yang kedua taswish kawan-kawan pula mari. Tak apa Tuhan Maha Pengampun, bereh ya. Yang ketiga salah faham daripada nasihat ustaz. Ustaz dia tak sibuk dia putus asa. Dia kata ustaz kata tak apa buat dosa. Sebab duk baca hadis Allah Taala Maha Pengampun, Allah Taala Maha Penyayang, Allah Taala Ghafur, akhir kali tak taubat kawan itu. Nah, ini takut kita tuan-tuan. Baik. Bila kita beri nasihat, tak apalah dia orang berdosa pun. Allah Ta'ala kira al amal bil khawatim. Allah Ta'ala kira kita ni mati dengan hak mati akhir. Lepas tu kita tahu kalau kita nak mati lagi mana? Tahu. Kita tahu kita akan mati dengan taubat. Kalau kita pergi di tempat, tempat mati situ. Nak kata apa? Ha. Mati tengah duduk buat benda mungkar mati tengah minum arak ke, tengah duk merokok ke, tengah duk berzina ke, tengah duk melopak atas petah macam monyet. Ini. Sakit jatuh bok mati situ. Nak kata apa? Jangan bermudah-mudah. Tak apa pergi lepas ni taubatlah. Dak. Kita pergi taubat Mekah. Ni pekeh siap dah ni. Lepas awak pergi pesta ni daftar lalu kita pergi umrah dengan ustaz fulan. Saya sendiri bawa tawah. Ke mana aku? Ha, bui mina saya lagi kau. Tak sedap. Nah, jadi akhir kali orang ni tak taubat dengan sebab banyak pembela-pembela di orang yang baca hadis yang salah baca. Nauzubillahi minal khuzlan, kita minta Allah Taala selamatkan kita keluarga kita jangan hidup main-main sebab kita tak tahu husnul khatimah tu itu kuasa Allah. Tapi adab kata man syabba ala syai. Nah. Siapa dia banyak duduk atas benda tu adab katanya dia akan mati gitulah. Itu kuasa Allah kita tak tahu tapi adab kata. Jadi kita tak usahlah adab tu. Takut mati lagi tu. Jadi yang kita naknya kita nak apa? Kita nak kita selamat Allah Taala selamatkan kita. Amin rabbal alamin. Jadi saya tutup cerita kita ni dengan apa ni dengan hadis seratus orang bunuh orang. Ingat kan? Hadis ini diriwayat oleh Abu Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dia kata Nabi cerita orang dulu. Orang hak zaman dulu, umat dulu. Dia bunuh 99 orang, mati dah 99 tu. Allah. Allah Taala cuai hati dia nak nak taubat. Dia bertanya orang, "Mana kau orang alien atas bumi ni? Aku nak pergi tanya, aku boleh taubat ke tidak?" Dia gi Jepun eh, orang punya bukit bukit alien dia tu. Bukan tak lu bagit tu baru. Tak ada habis mengaji. Dia kata tuan guru, Pak Kiai, "Saya ni taubat 99 orang dah bunuh ni." Boleh taubat ke tak boleh Tok Guru jelek matok, 99 Lak dia kata Tak boleh Dia pun ada pedai tangan dia Perak cukup 100 lalu oh, Padahal muka kawan ni Kita pun kelihat Kelih orang juga patut tak Nak jawab ni 99 ni kaya aku 100 Selur-selur lah jawab ni pakai tak boleh selalu tapi Allah Taala masih lagi buka hati dia tadi nak tobat dia pun duk balik duk melengu dua rumah. Eh, dia kata pergi tanya orang lain pula Kok ada orang alim sungguh gigi gi. ah baru jumpa dengan tuan guru besar jumpa dengan tuan guru besar dia tanya hal lahu hal min taubah hanya boleh taubat ke satu orang kak? jangan <laughs> kalau kita tak tuan guru ingat 100 dah ni hak ke 100 nak salah jawab baru ni kalau hak ni salah pula 100 seratus berapa dia 101. satu eh ketah juga kita nak jawab tapi hak ni hak alim sungguh dia kata wa may yahulu bainahu wa bainat taubah dia kata siapa gak boleh halang di antara mu dengan pintu taubat siapa boleh tutup pintu taubat tak ada orang yang boleh tutup taubat Allah lega kau ni tapi ada SOP dia ha hmm. ada SOP ada SOP kat taubat dia kata ada dia kata mu duduk di kawasan ni panggil black area ni kawasan hitam orang jahat berlaku sini kalau mu taubat betul dia jadi ulu golok ya lepas tobat di, di kata orang pula habis nak kena mu kena pindah pergi duduk di pondok mana-mana tahu lah pondok apa nama masa tu pergi duduk pondok kalau tidak mu tak selamat jadi kawan ni pun tak ada ambil bekalan dia jalan nak pergi ke pondok sapa tengah jalan mati hof hong ga mari salu malaikat azab 100 orang bunuh orang ni kita tai berat dia ni eh malaikat rahmat mari juga dia kata dia masuk dia taubat dah tu. Dia keluar daripada kampung dia nak taubat. Berebut berebut akhir sekali mari malaikat lain ukur. Dia dengan kapur dia dengan tempat nak pergi mana dekat. Rupanya hok pondok dia nak pergi tu lebih dekat dah. Malaikat rahmat kata aku ni. Allah. Tengok kalau kita tengok sini tuan-tuan dan puan-puan. Berasa dekat ke tidak dekat? Kita dengan pintu taubat dekat ke tidak? Dekat. Tapi ikhlas kepada Allah SWT Maka di situlah kata di para ulama bila kita nak taubat kita kena letak nasuha kalau lah tempat kita duduk tu tempat yang tidak tidak sesuai tempat yang agak agak panggil bermasalah kita kena lari duduk lain. sebab itulah dalam undang-undang ni dia panggil undang-undang Islam ni dia panggil annafyu maknanya buat daerah. Tak boleh duduk sini. Jadi kita sendiri buat daerah diri kita kita duduk di mana? kita duduk di tempat orang yang baik-baik insya-Allah kita mengatakan itulah peluang kita untuk bertaubat kepada Allah azza wajalla Allahu akbar panjalah hadis ni tuan-tuan boleh baca dalam buku buku kalau tak ada pun ada PDF ada kita dah bagi dah hari tu buku PDF kita kata alhamdulillah Allahu akbar maka bila siapa dia bertaubat Tuhan kata apa kita tutup dengan cerita ni dalam ayat Quran tulis surah al-furqan ayat 70 illa man taba siapa dia buat jahat lepas tu dia tobat apa syarat dia wa amana. dia beriman betul-betul wa amalan solihah. dia tinggal ada hak jahat dia gitu hak baik tu ngaji Quran masjid tolong orang semua sekali zikir dulu duduk dengan benda karut sekolah ni dengan penasihat faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat Orang tu Allah Taala akan tukar hak jahat dulu tu dengan kebaikan. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Bagi jemaah yang ikut tadabbur kita tu, ayat ni kena ambil daripada nombor 98 lagi. 98, 69 70. Tapi kalau kita bolehkan kan kita nak ringkas sini ana baca ayat 71 ayat surah Al-Furqan. Jadi syarat dia nya apa dia maksud Allah Taala tukar buruk kepada baik tulis ini kata di para ulama tafsir dia kata yang pertama tabdilus sifah Allah Taala tukar sifat dulu orang tengok muka dia jahat le ni orang tengok muka dia baik ai jugo molek ni sekak kena molek kena kena, kena, kena ai semaya ni lain dulu kena ai setan orang panggil mabuk arak setan ni kena ai ai wuduk ni lain dah dia punya watak alhamdulillah nah Dulu duk mai bawa beg riba. Lah ni tak sedah. Semua akaun dia patuh syariah belako. Alhamdulillah. Dulu kalau bercakap dengan dia gak, kau betul sekali, 100 kali Kelentung. nipu. Lah bercakap pun tak sedah. Dia. Guana Haji tak kecek molek tu. Tak ada modal. Dak. Kalau bercakap ke banyak hak nipu pada hak betul. Baik dia. jadi Allah Taala tukar sifat dia, tukar dia punya watak. Kita tengok dia berasa berasa nak sahih. Berasa orang panggil oh, gembira lah kita ni. Allah dengan dengan sifat-sifat dia tu kita kata alhamdulillah Allah Taala tukar dia. Yang kedua, macam mana Tuhan tukar? Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanah. Tanda. Kata di ulama tafsir macam mana Allah Taala tukar kejahatan tu kepada kebaikan? Jadi sayyi'at hak dia buat pada dunia dulu, di akhirat esok Allah tukar bui hak baik pada dia. Dia curi, tu hawi jadi pahala dia dapat pahala sedekah masa itulah ha walam <tuk yakul makan kulli sayyatin hasanah dak tapi dia jadi dia tukar benda dia tak baik tak baik dulu Allah Taala bui bonus pada dia di akhir esok dengan sebab dia taubat nasuha maka dia boleh hak baik-baik belaka kita kata dua dua lah atas dunia apa kita nak jadi juruh nak bila kita taubat di akhir esok kita nak pahala yang baik-baik kita kata alhamdulillah mana dalil? Oh, dalilnya ada seorang tua, Ja'a Shaykhun Harim. Orang tua ni mari bulu kening dia jatuh dah. Hai, hey, bulu kening jatuh ni tua benar ni. no, pipi kecut dah mari. Jalan orang orang bertukak mari depan Nabi SAW Dia kata ya Rasulullah. Macam mana kalau ada seorang lelaki-lelaki yang buat dosa? Dia tak tinggal segala dosa, hak jenis dosa atas dunia ni ada belaka dia buat ada ada harapan ke dia dia nak taubat Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi tanya hal aslam tak masuk Islam ke dak lagi ni dia kata Islam dah la il asyhadu alla ilaha wa annaka rasulullah oh Nabi kata tafalul khairat wa tatruku sayiat mula hari ni mu buat segala kebajikan hak jahat-jahat tinggal belaka taubat belaka Allah Taala akan tukar hak jahat dulu tu rekod mungkin jadi baik lah dia kata wa gadarati wa fajarati tengok bahasa Arab hak aku ngena orang tipu orang dulu aku buat jahat dengan orang dulu lagu mana nabi kata na'am nabi kata ya tu tukar belaka dia bangun tak kecek orang badui ni dia tak cakap banyak dia dengar Allah Taala nak tukar keburukan ke jadi baik dia bangun dia kata Allahu akbar duk tak duk tak kebe Allahu akbar ambil tukak dia berjalan sering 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 lagi pakai gila sebab nabi bagi jaminan Allah terima taubat dia masya-Allah tabarakallah kita kata kita kata di al-munziri dalam tarikh iznaduhu jayyidun qawi kita kata alhamdulillah maka alhamdulillah jadi para jemaah um sekalian marilah kita yakin kita yakin dengan dengan apa yang kita buat seorang dia panggil Hakim bin Hizam ni so, Hakim Izan ni seorang yang kaya dalam zaman jahiliah dulu dia banyak orang juru juru zaman jahiliah dia banyak sedekah dia banyak tulur dia banyak apa dia mari jumpa Nabi SAW Ya Rasulullah macam mana hak kebaikan hak saya buat dulu bila masuk Islam lagu mana Nabi kata aslam ta'ala ma aslaf min khair bila masuk Islam semua bagi-bagi hak buat baik dulu tarik masuk Islam belakang hak jahat delete Hak baik-baik Allah Taala masuk dalam akaun Islam lah kau. Allahu Akbar. Hadis dalam Bukhari. Hak ni kalau kita boleh kempen lah. Nah, kawan-kawan kita, friend-friend kita, non muslim, huk, tak masuk Islam lagi. Mu ni suka tolong orang, mu buat baik, mu charity, mu NGO kuat ni. Nah, kalau masuk Islam, semua kebaikan dia jujur tukar akaun ke dalam akaun Islam. Mana dia masuk Islam tu kok? Akaun kebajikan dia penuh. Lah. Eh, masya-Allah tabarakallah. Tapi nak kempen lagu ke mana? Kita pakat fikir kita doa baik-baik kepada kawan-kawan kita yang bukan Islam. Lebih-lebih lagi dia orang juh, dia orang baik. Biar Allah Ta'ala beri hidayah kepada dia. Amin ya Rabbal Alamin. Insya Allah dalam sini yang akan datang. Tajuk kita ni. Kaifa af'alu iza aznabtu. Apakah prosedur? Prosedur. Cara-cara bila seorang tu berdosa. Gapa dia dia kena buat dulu. Insya Allah. Dia kena mandi ke. Dia kena pergi taubat ke. Lagu mana. Kita tunggu dalam sini yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh